Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanif Suib dari Karita.my. Jadi ini adalah vlog ringkas berkenaan pelancaran SUV GLC kelas facelift yang baru saja memasuki pasaran Malaysia, di mana di peringkat global ia telah pun dilancarkan pada bulan Februari yang lalu. Baik, untuk pasaran Malaysia, Mercedes-Benz Malaysia mendatangkan tiga varian utama, iaitu GLC 200 di hadapan kita, dan yang di bahagian kanan sana merupakan GLC 300 dan juga GLC 300 Coupe. Baik, untuk varian GLC 200 datangkan dengan enjin 2.0 liter menghasilkan 197 kuasa kuda, manakala dua varian teratas iaitu GLC 300 dan GLC 300 Coupe datangkan dengan 258 kuasa kuda dan 370 Nm. Kesemua datangkan dengan sistem transmisi 9G-tronic 9 nisbah kelajuan dan sistem pacuan semua roda 4MATIC. Baik, apa yang membezakan antara ketiga-tiga varian ini? Kita lihat sekali lalu. Kesemua varian kini datangkan dengan rekaan lampu yang saya katakan lebih lawa sikit lah. Lampu DRL dia, lampu DRL dia lawa. Lepas tu untuk GLC 200 datangkan dengan package off-road. Lepas tu rim yang agak sopan. Dan di bahagian belakang kita tengok kalau dulu GLC datangkan dengan lampu berlapis, ini datangkan dengan lampu berkembar petak. Okey. Dan juga okey, sistem exhaust, tip exhaust berkembar di bahagian bawah dengan elemen chrome. Baik, untuk GLC 300 dan GLC 300 Coupe juga ni bawakan rekaan yang lebih kurang samalah. Rekaan lampu yang berkembar, dan GLC Coupe ni dia punya garisan bumbung dia lebih rendah lah. Dan dari segi bahagian dalaman, saya kira tak banyak sangat perbezaan yang dibawakan. Dia masih membawakan rekaan yang serupa macam generasi yang terdahulu. Okay, kita masuk dalam kejap. Okay, tu dia. Okay, saya kira tak ada perubahan sangat lah. Dia lebih kurang sama je macam yang dulu. Cuma sistem infotainment ni datangkan dengan sistem MBUX, Mercedes-Benz User Experience. Dan ia datangkan dengan ciri kata sapaan, "Hey Mercedes, how may I help you?" Kau laju pula. Dan satu lagi ciri yang didatangkan bermula daripada ketiga-tiga SUV ini ialah ciri pintar Mercedes Me Connect. Okey, ciri ini membolehkan anda mengakses segala fungsi-fungsi yang ada di dalam kenderaan, seperti memulakan enjin atau mematikan enjin dan segala fungsi yang lain dengan hanya menggunakan peranti pintar sahaja. Untuk harga jualan pula, Mercedes-Benz Malaysia mendatangkan harga bermula dari RM299,888 untuk GLC 200 sehinggalah model yang paling tinggi, iaitu GLC 300 Coupe dengan harga RM419,888. Dan ketiga-tiga model ini merupakan model pemasangan tempatan yang dipasang di kilang Mercedes-Benz di Pekan, Pahang. Jadi sekian dahulu daripada saya, Hanif Suib, bersiaran dari KLPAC Kuala Lumpur.